Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Senang Jah. Hari ini kita nak buat asam pedas ikan merah. Mula-mula kita masukkan minyak. Kita masukkan bawang putih yang telah kita tumbuk tadi. Bawang putih ni kita tumis sehingga naik bau. Sampai terbatuk-batuk. Masukkan bawang merah yang telah dikisar halus dalam 2 sudu. Masukkan 2 batang serai yang telah kita tumbuk. Kita tumiskan bahan-bahan tu sehingga wangi. Kemudian kita masukkan cili kisar. Cili ni 5 biji yang telah kita blend halus. Kalau guna cili giling pun boleh. Dah nampak mendidih macam ni kan? Kita masukkan 3 keping asam keping. Kita letak 3 aja sebab hari ni kita letak tomato dalam asam pedas ni. Kalau letak bendi ke, kita kena letak asam keping tu lebih sikit bagi dia rasa masam. Kemudian masukkan daun kesum ataupun setengah orang panggil daun asam pedas. Daun ni kita boleh letak dalam laksa juga. Patutnya kita kena letak bunga kantan juga. Tapi kami tak ada, jadi tak letak lah. Senang je kan? Bubur je apa yang ada kat dalam peti air tu. Nak letak bendi, bendi tak ada, letak tomato pun boleh. Nampak dah daun tu macam layu sikit kan? Nak masukkan garam secukup rasa. Kemudian kita masukkan ikan merah kita tu tadi. Ikan-ikan ni rezeki hari ni, bukan tangkapan tau, tapi rezeki orang bagi. Pakcik saya tangkap dekat laut, dia malah hantar ikan ni. Patutlah terliok free rupanya. Lepas tu kita masukkan air untuk yang suka berkuah. Kalau yang tak suka tu, tak payah letak lah. Biar dia pekat. Nampak masak ikan tu, masukkanlah tomato last sekali. Asalnya nak bubur bendi, tapi bendi habis pula. Bubur je lah apa yang ada. Tomato pun sedap juga masuk dalam asam pedas. Itu dia. Berasak-rasak kau.
Lepas tu kita bolehlah tutup sebab tomato cepat masak. Dah siap dah. Nampak tak? Ui. Terliak eh tengok. Alhamdulillah rezeki hari ni. Terima kasih pakcik. Sarahe. Asyuturu. Wow. Okay. Bye. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.